Ya, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi, salam ceria dan selamat menunaikan ibadah puasa di bulan Ramadan ini. Dan Alhamdulillah kita bersama lagi dalam Inspirasi Sajian Ramadan untuk episod terakhir. Kerana ini adalah merupakan Ramadan kita yang terakhir kita ni berpuasa. Jadi rasanya dalam masa di sepanjang Inspirasi Saja Ramadan ini kita ada menyediakan pelbagai bahan menu untuk bis kita sebagai inspirasi bis kita. Jadi esok merupakan hari pertama kita akan menyambut Hari Raya Aidilfitri. Jadi ini adalah merupakan episod terakhir ya untuk Inspirasi Sajian Ramadan, dan seperti biasa kita akan bersama dengan chef belia tempatan kita ni bertemu kembali bersama dengan Chef Saleha. Assalamualaikum Chef. Waalaikumsalam warahmatullah. Apa kabar? Alhamdulillah sehat. Berpuasa ni hari ni? Last day puasa ni puasa. Terasa macam sayang dia puasa. Sayang, memang sayang kalau kita dah berpuasa, dan rasanya memang sayu apabila kita meninggalkan bulan Ramadan ni. Dan apatah lagi kita sudah lama bersama di dalam Inspirasi Sajian Ramadan, menyediakan pelbagai bahan dan juga sajian yang telah pun diketengahkan belia-belia kita ni ya, chef belia tempatan kita ni, untuk sama-sama menyumbangkan idea resepi untuk habis kita di sepanjang bulan Ramadan. Baiklah, jadi untuk Ramadan kita yang terakhir ni, apa menu kita untuk makanan utama hari ini? Menu kita untuk hari terakhir hari ini daging pindang. Daging pindang. Ya? Okey. Okey, baiklah kita akan mulakan dengan apa dulu ni chef? Bahan-bahannya. Bahan-bahannya kita blend dulu lah. Oh, kita kisar dulu. Kita masukkan biji ketumbar, jintan manis, jintan putih. Okey. Ini yang sudah disangrai ya, dimasak tanpa minyak. Okey, disangrai sudah. Okey, masukkan bawang merah, bawang putih, halia, serai dan juga serai. Okay. 400-nya juga. Ini banyak menggunakan bahan-bahan rempah ratus, bahan tumisan ya. Okey. Campurkan sedikit air. Okey, masukkan sedikit air supaya sanang. Untuk dikisar. Kisar. Jadi kita ni masukkan ni dulu ke dalam mangkuk untuk kita masukkan ke dalam kuali nanti. Okey, kita masukkan minyak sapinya dulu. Dalam berapa banyaknya tu minyak sapinya? Dalam 2 sudu makan. 2 sudu makan. Tapi kalau bahan kisar kita sudah bercampur dengan minyak, jadi perlu sedikit saja minyak sapi. Tidak perlu banyak. Tidak perlu banyak. Okey. Panaskan dulu. Baru masuk bahan yang kita blend tadi. Okey, boleh masukkan daging. Dagingnya boleh dimasukkan sudah. Okey. Setelah bahan-bahan tumisan itu garing, jadi chef masukkan daging yang dihiris nipis. Nipis. Boleh nipis supaya cepat masak. Kita ni gaulkan ke dia. Okey, kita masukkan belacan sikit. Belacan. Sudah digaul rata dagingnya. Belacan itu dah perlu digoreng kah, dibakar kah terlebih dahulu? Dibakar. Dah payah. Biar mentah semua tu. Okey, kalau sudah digaul rata, kita boleh masukkan segala kicap manis, sos tomato dengan perahan air asam jawa. Okey. Sos tomato. Dan perahan air asam jawa. Supaya ada rasa masa-masa makan. Supaya ada rasanya. Okay. Jadi ini kita masak sampai airnya mengaring lah sedikit. Sama dagingnya lembut. Okay. Jadi untuk berapa lama nih kita menunggu? Sekurang-kurangnya lah. Sekurang-kurangnya dalam anggarannya berapa lama nih menunggu dagingnya dimasak? Boleh 45 ke 1 jam. 45 minit ke 1 jam ya, memang biar betul-betul. Sebab kita ni mau memastikan dagingnya biar masak dengan empuk, sempurna dan juga lembut. Jadi kita akan berehat seketika.
kita akan menantikan Nanti. daging pindang ini kita ni akan siap sebelum kita ni akan masukkan kerisik Kerisik. dan juga perasa dan juga sentuhan terakhir. Kita kembali di sajian inspirasi selepas ini. Ya, alhamdulillah daging kita ni nampaknya macam empuk sudah ni ya. Empuk. Jadinya kita ni lepasan ni akan memasukkan kerisik tadi. Kerisik. Setelah 1 jam lebih kita ni menunggu daging kita ni masak. Alhamdulillah. Supaya ia lembut ni kita ni ya. Okey. Masukkan kerisik. Kerisik. Okey. Kalau sudah dimasukkan kerisik, ya berapa lama lagi tu menunggu? Dalam 5 minit saja. Oh, 5 minit. Biar kerisiknya masak. Biar dia masak. Okey, kita perisakan dengan sebut perasa, garam Sedikit, secukupnya. Okey. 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 Ya, alhamdulillah, inilah dia hasilnya. Daging pindang yang sudah pun siap dimasak dan siap untuk bis kita hidangkan. Jadi terima kasih sekali lagi Chef Saleha. Chef Saleha. Banyak chef kita nenek jadinya tukar-tukar chef kita nenek. Jadi alhamdulillah jika bis kita mau bahan-bahannya, bis kita boleh mengeluarkan telefon bimbit bis kita dengan menggambar dan juga merakam, screenshot. Biasanya screenshot. Jadi kita akan paparkan bahan-bahannya selepas ini. Ya, alhamdulillah kita kembali lagi untuk menu seterusnya iaitu menu pencuci mulut bersama dengan Chef Saleha. Okey. Apa menu kita untuk kedua ni? Untuk menu kedua kita, kita buat agar-agar gula melaka bersantan. Oh, agar-agar gula melaka bersantan ya untuk pencuci mulut. Baik, apa bahan-bahannya ni, Chef? Masukkan air. Okey. Masukkan gula melaka dan daun pandan. Masukkan gula melaka dan juga daun pandan. Supaya harum lagi. Supaya harum ya. Antara tu kita boleh masukkan telur ke santan pekat. Oh, dicampuri saja. Campur saja. Okay. Sedikit. Ini salah satu kira pencuci mulut menu lama lah. Jadi ndak hilang dari sampai sekarang orang masih ada buat untuk raya. Oh, Chef Saleha suka lah dia membuat Sebab senang pernah memang selalu membuat di rumah kah atau macam mana ni? Selalu. Sebab sekali yang ni saja tinggal masukkan dia tinggal masukkan jadi ke dalam peti sejuk. Sudah dapat dipotong dengan sejuk. Okay. Ini kita masukkan gula dalam satu sudut. Masukkan saja. gula juga, Gula juga. Dan sedikit garam saja. Okey. Gulanya tidak perlu banyak sebab gula melaka tu pun gula sudah melaka manis. Sudah manis. Okey, dalam didih kita boleh masukkan serbuk agar-agarnya. Setelah kita ni gula melakanya sudah larut, dimasukkan serbuk agar-agar sampai agar-agar. Okey. Yang terakhir sekali santan sama telur. Kalau sudah larut, kita keluarkan dulu daun pandannya. Baru kita masukkan santan yang dicampur dengan telur. Okey, masukkan telur saja, Chef. Biarkan ia lagi mendidih. Biarkan ia mendidih dan masak selama lebih kurang 2 minit lah. 2 minit biarkan ia mendidih. Biar mendidih lama saja. sikit. Hati-hati, Chef. Okey. Pelan-pelan. Okey.
ia karang macam mana? Ia akan mengembang Ya, kah atau Tidak, Ia akan manis saja dan akan mengeras lah. mengeras. Jadi ini kita biarkan dulu di luar biar sejuk sikit. Biar dulu sejuk Baru sebelum kita masukkan ke peti dalam sejuk. Jadi untuk berapa lama untuk dimasukkan? Lebih asal ya sampai suam saja, jangan macam resap-resap masuk ke peti ais. Dan kita melihat ia akan mengeras Akan menjadi mengeras. puding lah ataupun menjadi agar-agar. Baik, kita akan menantikan agar-agar ini kita ni siap. Jadi kita akan masukkan dalam peti sejuk. Kita akan kembali lagi selepas ini. Ya, inilah dia hasilnya agar-agar gula melaka bersantan kita ni yang sudah pun siap dikeluarkan tadi dari peti sejuk lebih kurang dalam setengah jam ya, ataupun 30 minit. Dan ini hasilnya yang sudah pun dipotong. Dan ini yang sudah pun dipotong kecil yang siap untuk dihidangkan untuk bis kita. Jadi bagi awak yang ingin mengetahui bahan-bahan resepi agar-agar gula melaka bersantan ini, Auda bolehlah mengeluarkan Telepon bimbit dan juga menggambar, merekam dan juga men-screenshot bahan-bahan resepi kita untuk menu kedua, pencuci mulut agar-agar bersantan. Gula melaka bersantan. Jadi kita akan kembali selepas ini. Ya, Alhamdulillah siaplah sudah dua hidangan kita ni untuk inspirasi sajian Ramadan kita kali ini, iaitu apa tadi makanan utama kita ni? Kita ni ada daging pindang. Dan yang kedua pencuci mulutnya kita ada agar-agar gula melaka bersantan. Alhamdulillah. Tidak terasa kita sudah pun di hampir penghujung inspirasi sajian Ramadan. Saya mula rindu dengan chef ni dan juga chef-chef yang lain. Ya, jadi insyaAllah kita akan bertemu lagi nanti. Mudah-mudahan kita ni dipanjangkan umur untuk bersama lagi di lain keluaran. Dan sebelum kita berbuka puasa, menu-menu yang kita telah pun sediakan ini, jangan lupa chef. Untuk apa? Kurmanya 3 biji sebelum dimakan ya. Sebelum kita ni berbuka dengan menu yang lain. Alhamdulillah. Jadi Auda, terima kasih kerana meluangkan masa bersama kami di dalam inspirasi sajian Ramadan. Mudah-mudahan ibadah puasa kita ni akan diterima Allah Subhanahu Wa Taala. Selamat berpuasa kepada bis kita dan insya-Allah kita akan berjumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi.